Ini lagi cantik. Aku tahu dia bodoh bos. Headshot. Oh, shab shab. Ini info. Headshot tinggi. Kau sama macam Faiz ya, bang. Apa dia? Pangkat-pangkat macam ni kau senang bunuh kan? Tidak orang pakai silencer, boleh? Mission accomplished. Tak padu. Ayah pusing-pusing. Nampak aku padu, bodoh. Pengen berduaan dengan dirimu saja. Discord pada bos. Bangang main GT. Kenapa tahu? Tak apa benda lah. Bilik kat mana? Oh. Off. Mati. Cut. Cut, cut. Dalam belakang, belakang. Apa ni bos? Dalam belakang, dalam belakang, belakang. Dalam, dalam, dalam. Kekalan tukar agen. Oh, dia kat meeting baik tu. Charger je. Tukar nama berbeza. Macam charger tukar. Eh, babi! Aku kan seronok. Lain. Ah, saya bosan pula. Alamak ni. Mana? Didi. Itulah. Mana lagi satu lah. Tak nampak lah ya. Set lah ayam. Tak nak. Tak nak tak pandu. Tak nak set. Tu striker. Oi, kejut. Mana tu? Dalam E. Dalam E. What? Dia buat kus. Kau tembur tu lah. Ha? Kau tembur tu lah. Kena kata kau Acer. Aku tu bengok. Apa? Okay. Bodoh siap dah ni. Tak berasa dah. Badi mah. Macam tu aku. You termenung ke you? Tak bangang. Ha? Nebo. Nebo reply. Eh, tengok aku sekali mati. Bangang tu. Eh, dalam A2. Kita jiduk. Tak apa aku jiduk. Ke kedai. Kedai? Hey, kedai. You, eh? Hey, kedai. Dia kata you? Huh? Killing I am and... Pengen berduaan dengan dirimu saja. Belah bos. Bos belah. Bila aku guna sikit sial. Aku tunggu kau mati bang. Aku tunggu kau mati. Aku tutup kau. Benda lah korang. Tunggu bos hati. Tu kat kau. Ah, tu orang lagi. Oh.
planted. Mission accomplished. Menggatal kurang. Hah? Yo, astagfirullah. Darahnya dia. Dekat tu tanda ramai. Ada budak pek. Tak botak. Si tembak minum. Aduh, kaki belakang. Apa lah bos tak jaga belakang. Oh, you pakai SMG ya? Uzi Jaguar. Mission accomplished. Pengen dua orang. Apa jadi baik kena? Alah. Berkain berkain. Double kill. Ultra kill. Aku tembak aku je. Mati. Excellent. Mati. Ramai lah. Belakang A dulu, belakang A dulu. Belakang A dulu. Siap. Belakang top tadi. A 3. Pam, betul. Balik. Pam. Tadah, ni tadah. Gol janda. Janda? Ni yang tu ke? Airi tu ke? Tadah. Tiba-tiba otak air fikir tu. Ya Google. Yang berdua. Oh ya, tengok. Tak. Ah, eh. Nah, video nak main siapa, pantat. Mister lalilalilalilalilala. Pak sama dia. Nice. Bam! I'm not I'm not doing it. Oh no! Di sini pun. Okey. Kenapa seorang ni? Alah, dia ingat Facebook ke macam? Kau bodoh orang. Buat apa? You buat apa? Tak nampak je. Butuh bodoh orang. Cik cepat kau mencari adik dia. Saya kenal lah. Mati, mati, mati. Operation is a go.
Wow, what is this, ah? Kau fikir apa, ah? Minta sibuk. What? Alah. What would you do? Eh, cacau lah dia. Matang lagi pun tu. Buka kan ni. Serius tak? Dia duduk tepi tu. Oi! Duduk tepi tu, siapa nama? Ramai betul pun. Oh my god. Tak mungkin bodoh aku lagi. Bunguk pun. Dia kurang sedikit pun. Ui, nyawa ke dua? Come on. Wah. Ada dia kepo. Ada dia kepo. A coco, just like a coco, just like a coco. Mana dia? Headshot. Semua mati. Tak kalah, free apa? Free apa je kadang-kadang. Free Allah, kat mana? Meeting. Haa, patut lah meeting. Babi lah budak tu lambat. Mati. Allah. Tukuru. Lupa yang tak nama tu. Tun. Tun. Lupa. Tun apa? Tun Adi? Tun M. Tukar nama. Tukar nama tu. Anwar is back. Bye. Pia. Mission accomplished. I found fishing Bobby. Do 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 do. I go for silent. Ha ha ha.
kena dia gila. Macam ni lah. Dekat this set, this set, this set. This set B. Cepat! Dekat D, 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 D. Takkan, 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 takkan. Dia pria ya, banget lah. Mission failed. Manggo. Oh, tengok tu. Operation is a go. Butuh. Tolong gila. Bos. Babi kau duduk tu. Bawah apa? Koko dia bodoh. Ramai bodoh koko. Bodoh koko. Ultra kill. Mana dia? Black shot. Koko, koko. Red. Massive kill. Black shot. Kau fikir apa bodoh? Black shot. Bangang. Kecil sikit. Operation is a go. Fire in the hole. Fire in the hole. Hey. Dia gelak dia dekat sini dia. Ha. Apa bantek? Dia tembak klaim mode tinggi pahal. Apa tak tulis tu? Tulis sebut tu? Kumpulan bodoh. Besok bangang. Ahli kumpulan bodoh. PMI. Mission failed. Tak nampak asyal. So kesan. Bos amit pun dah. Mission failed. Grenade! Fire in the hole! Grenade!
accomplished. Operation is a go. Fire in the hole. Fire in the hole. Ah, aku tak lama bah. Babi lah, babi lah aku guna speaker dia. Oh, betul. Make kit pun tak ada. Eh, semua diam. Cek kat seorang. Thank you! Belakang, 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 Tan! Mission accomplished. Leva. Nombor kambing, bodoh bos. Tutup lah main. Alah. Mati. Bodoh apik ni. Jangkut. Semua main-main. Bangang. Benda yawa. Yawa. Yawa tu apa? Dia panggil Yana tu jadi yawa. Yawa tu apa? Dia panggil Yana. Dia yawa. Tak, dia dalam lori gitu. Grenade! Fire in the hole! Nampak baik! Double kill! Ultra kill! Dah lah, kiri-kiri! Kau! Haa, tak ada. Haa, tak ada lah. Hero tu kat Nero. Massive kill. Nice. Rock and load. Good. Achie, good. 02. Oh, gua apa pun. Eh, yang worth 5 ya. Kali. Apa aku belum pack? Yang worth 5. Oh, gua tengah bergerak. Apa aku bodoh? Tak ada orang bodoh kat kampung. Mati saya dulu. Ada lagi kokok kat sini, belah kiri. Kokok. Kokok dia. Dua orang baik bodoh. Ya mai. Ki siapa? Mili. Bodoh mah balik bom asap bodoh. Eh, dong balik bom asap aku tak nampak dia. Tak bukan bom asap bodoh yang sakit tu. Kau hijau sakit tu. Dia balik banyak-banyak kokok. Tak, tapi aku tak nampak dia. Tak nampak orang. Ri. Ri. Kau tengok bola ni ni. Babi ni. Mana. Nah, bangang. Bola sepi. Kau dah pukul 5.13 baru boleh masuk. Kau kuai ni dulu last kontrak kat sini. Cepat.
Ada lagi dua orang. Lari. Lari si ya. Lari. Cepat-cepat aku bunuh kunang ni. Ah! Gigi ya kau kau. Lari. Tak sambung tak? Tak, sambung tak? Kenapa? Berlari. Betul lah, aku belah eh. Jaga, eh masuk gua tu, gua tu. Sabar, aku baru login ni. Mati gila. Follow, follow, follow. Mana-mana cepat lah. Eh tak boleh. Dah full. Ah masuk tak? Ada tak? Full lah. Ada satu. Eh pantai dia ada. Ah nak ambil dah. Kalau bos tak sapu lah. Dia tak pernah sapu lah. Dah ambil ni. Kalah eh. Hmm. Bos lah main-main. Ibu kau. Bawa tengah GT kat tu. Perempuan tu. Dia terlajak je. Dia terlepas tu.